Miskin stres malam ni. Miskin dan lain internet tidak friend. No friend internet malam ni. Tapi disebabkan Allah, miskin nak share juga, miskin buat je lah video. So hopefully yang tak tidur boleh tengok, lepas tu bolehlah tengok besok. Okay, first is my my continue 7 days skin challenge. So miskin akan teruskan. Alright, so sambil-sambil miskin teruskan, miskin nak sharing benda yang nak gelak pun ya, nak nangis pun ya. Okay, so ni berkenaan dengan ubat gigi. Alright, mari beli ubat gigi dengan miskin. Okay, so tak nak buang masa, ini benda yang miskin nak sharing sebenarnya. Tada! So you see this, what is this? Ini adalah ubat gigi. Ubat gigi. Nak nangis pun ya. Mana kotak dia pun miskin pun tak tahu. Okay, alright, so PKP pun pasal. Ceritanya bermula begini. Okay, so of course my lovely neighbor, okay, hari tu dibelikan Miss K santan. So dia ingat santan tu adalah air kotak. So Miss K pun terimalah dengan hati yang terbuka. Okay, so tiba-tiba tadi dia minta Miss K. Dia tanya Miss K, okay, I mean, he's a good person sebenarnya. Dia cakap, okay, Miss K, do you need anything? Sebab I nak pergi ke pasar. Dia cakap pasar runcit lah, kedai runcit kot, Tesco ke, I don't know lah, kan? So I cakap dengan dia, oh, it's okay, I don't need anything. Can you just buy me toothpaste? Tu je. Okay, so dia pun belilah, right? So sekali dia bagi receipt. Okay, bila dia bagi receipt, I ada cash RM50. Okay, kebetulan memang ada cash RM50. I pun letak, bagilah kat dia. Normal kalau katakan ubat gigi mungkinlah dalam belas-belas, kan? So I pun tak perasan. Ubat gigi yang dibelikan ni adalah bernilai RM25. Okay, so I pun tengoklah kotak dia, eh mahalnya ubat gigi ni. So I ingat ke mungkin ubat gigi ni ubat sensitif. Okay, ubat tak tergelak, ubat untuk gigi sensitif, kan? So okay lah, tak ada masalah lah. Biasalah orang international ni mungkin dia beli barang-barang yang international, so mungkin mahal lah kot barang dia. Lepas tu mesti nak gelak ke nak nangis, tak pasti ni. Kejap minum air dulu lah, bagi tenang sedikit. So dia jadi terbantut semua benda disebabkan ubat gigi punya kisah. Miss K and ubat gigi. Siapa yang berlaku? Okay, kalau siapa yang ada ada. Okay. Fokus Miss K, fokus. Tak ada dah fokus, nak gelak ke nak nangis ni? Nak gelak ke nak nangis ni? Lepas tu biasalah kita buka puasa. Lepas tu lepas solat semua, kan? So Miss K pun of course Miss K tepat pukul 9:45 is my sharing dengan my group untuk program 10 days, program turun berat badan semua. So Miss K sharing kat situ. Tapi nak jadikan tergelaknya 9:30. Okay, sebab kita nak masuk 9:45. So 9:30 Miss K gosok gigi lah. Biasalah kita suka gosok gigi. Alright, so meskipun gosok lagi gigi guna jenama ini. Okay, so siapa yang pernah pakai ni? Alright, nak tergelak ke nak nangis ni? Okay, meskipun tanpa memikirkan apa-apa, dah terdetik dah tadi harga dia kenapa mahal sangat RM25. Tapi kita just fikir, oh mungkin dia international, dia mungkin beli yang mahal lah. Lepas tu meskipun buka dengan cermatnya, lepas tu pakai. Dah terdetik kali kedua, ni lah kata insting ni kena dengar. Okay, meskipun tak dengar insting sendiri. Lepas tu Miss K tengok, kenapa? Aduh, dah tergelak ke nak nangis ni. Okay lah, ni bayangkan ni, malah nak pergi beli lagi dah. Ni bayangkan ubat gigi. So ini dah, inilah ubat giginya. Okay, so Miss K pun letak lah. Okay, bila letak, terdetik kali kedua, wah, ubat gigi ni warna pink lah. Lepas tu Miss K boleh tergelak, Miss K cakap, cute nya ubat gigi ni lah, best lah. Lepas tu Miss K pun bau. Kenapa dia tak ada bau eh? Mungkin dia min kot. Apa nama bubble pagi apa tu? Yang macam gum, swing gum tu kan. Miss K pun gosoklah gigi dengan penuh perasaan. Oh, kau dia dah gosok. Allah, dia melekat. Dia melekat dengan sabun. Dia tak keluar sabun. Dia melekat. Kau mulut Miss K tadi.
Kau-kau tahu tak? Kau-kau gila. Okay, Miss K rasa macam, ih dah kenapa? Bayangkan yang macam chewing gum melekat kat semua gigi-gigi ni. Semua atas bawah semua melekat. Kalau Miss K tutup, mungkin tak boleh bercakap lah Miss K. Ya Allah, nak nangis ke nak gelak? Eh, tak sure. Lepas tu, nasib baik Miss K tak buang daripada kotak. Baru tahu, mana kotak dia? Ha, Miss K pun tak tahu mana kotak dia kerja cakap. Kalau ada kotak-kotak dekat sini. Sekejap. Oh, tak ada lah kotak dia. Ha. Ah, ni dekat kaki. Miss K pun cari ilah kan. Ni buktinya RM25. Okay, buktinya RM25. Okay, mungkin tak nampak. Alright. So, Miss K dengan sebab dia nampak fresh mint tu. Miss K baca tu je. Fresh mint dah okay lah. Mungkin fresh. Lepas tu, ya Allah. Nak nangis, nak tergelak. Buka ke belakang tengok apa sebenarnya ni. Okay, ini untuk orang yang tak ada gigi. Untuk tampal. Ya Allah, nak tergelak ke lagi ni. Tampal gigi palsu. Okay. Ya Allah, tadi Miss K pakai habis. Lepas tu nak angkat, dia melekat-lekat. Miss K terpaksa ambil tu paste. Cuki gigi, korek. So, korek kau-kau korek. Lepas korek, dah lah lambat masuk. Allah, memang dugaan betul lah, cabaran lah. Lambat masuk, lepas tu apa lagi? Berkejar lah Miss K nak masuk 9.45 tu. Dah terlewat. Dah terlewat. Lepas tu, disebabkan nak berkejaran, dengan mulut dah tak boleh nak bergerak, dia masih lagi ada rasa sikit, dia punya glue dia kan. So, dia punya glue. And then, bercakap lah juga. Tapi masa bercakap tu, terasa lagi. Ni pun, that's why miskin minum tea mix banyak-banyak ni. Semoga dia telan lah habis ke sini. Alright. So, tak sure nak tergelak atau nak nangis. Inilah ubat gigi yang Miss K punya jiran belikan. Alright. So, tak pasti nak marah dia ke, nak gelak ke, nak nangis ke, memang tak pasti. So, malam ni tak gusuk gigi lah Miss K, nampak gayanya. Alright, takkan nak keluar waktu-waktu macam ni, memang tidak lah kita. So, nasib baiklah besok puasa. So, kita akan gusuk gigi guna apa yang ada sahaja. Alright. Okay, lepas tu, selepas kelewatan masa masuk, disebabkan nak bekerja dengan internet, nak kejar kucing ni, mesti terlanggar pintu. Oh, berkacai cermin. Ni sekarang ni cermin dekat bilik ni berkecah habis. So, besok dua benda nak kena beli. Pertama, cermin. Kedua, ubat gigi. Alright, so siapa yang tengok video ni, siapa yang nak ni, okay, so miskin nak bagi percuma je. Ya Allah, ada satu je ni. Tapi dengan syarat korang kena bagi tahu yang korang tak ada gigi. Okay, jujur lah Miss K, korang tak ada gigi, Miss K akan bagi mahal kot RM25 ni, RM25 ni. Okay, so the moral of the story. Of course, kita ada moral of the story. Everything ada moral of the story. Pertama, kalau nak beli apa-apa, sila dah baca dulu. Okay, jangan main redah aja. Okay, so baca. Kalau nampak fresh mint pun, baca depan, baca belakang, baca sisi semua. Okay, baca, baca, baca. Miss K, baca, baca, baca. Okay, pertama, baca. Kedua, okay, kita kena bersyukur. Okay, kita dapat jiran yang sangat baik. Okay, so jangan marah jiran. Hari tu santan. Sekarang ubat gigi untuk orang rongak. Allah. Okay, so banyak bersabar. Dan apa nama, tenang menghadapi apa-apa cabaran. Fokus. Apa lagi? Itu je lah. So, Miss K just nak sharing. Okay, PM Miss K, siapa yang berminat untuk mendapatkan ini, untuk mendapatkan ubat krim ni. Okay, so dia extra whole. Aduh, alright, so siapa nak boleh ni, so minta maaf. Sepatutnya Miss K buat live, so Miss K buat live sendirilah. Kejap lagi just buat sendiri. So update my skin. Oh, memang sangat gebu, sangat best, alhamdulillah, sangat suka. Alright, cuma tak dapat gosok gigi lah malam ni. And then ditemani dengan my tea mix, dan ditemani oleh my ice cream shake. Like always. Okay, and then I nak pakai skin. So, pakai skin macam biasa. Alright, so tak apa. Sebab tak nak nanti line ni kedut-kedut ni. So, Miss K ambil masa 10 minit je untuk this video. Okay, Miss K akan buat lagi. Lepas tu, selamat Mother's Day. Sebab sekejap lagi, Miss K nak buat cepat-cepat. Sebab kita ada 11.53 ni, pukul 12 kita ada Mother's Day. So, Miss K nak wish Mother's Day. So, the moral of the story, baca dulu. Jangan tak baca. Siapa nak, PM tepi. Bye.